Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, InsyaAllah saya pada hari ini akan berkongsi dengan anda semua berkaitan dengan satu penulisan yang berkaitan dengan pewarisan mata wang kripto iaitu cabaran dan penyelesaian dalam pentadbiran undang-undang hati Islam di Malaysia. Eh? Okey. Uh, penulisan ini merupakan penulisan yang telah dihasilkan oleh para pelajar saya, pelajar-pelajar dijab untuk semester A241 dan juga telah ditambah baik uh, oleh saya, uh, Ustaz Zahri Mahat Musa dan uh, Profesor Madya Dr. Azidah Yaakob. Okay. Alright. Okay. Pewarisan Umat Tuan kita kita akan mulakan uh, pembentangan kita berkaitan yang pertama dan abstrak iaitu kandungannya dia menggunakan abstrak pendahuluan latar belakang masalah objektif uh, kajian kepenting kajian uh, dari segi uh, kerangka teori medita, uh, metodologi kajian cabaran pewarisan mata wang kripto serta cadangan dan penyelesaian dan diakhiri dengan kesimpulan dan saranan okey ya Okey, yang pertama. Yang mana pewarisan aa, mata wang kripto ini merupakan satu isu yang sangat relevan dalam konsep pentadbiran harta Islam di Malaysia ini terutama apabila terdapat perkembangan positif aa, berkaitan dengan teknologi blockchain dan juga mata wang digital. Ha? Ini kerana aa, kebanyakan mufti bagi negeri-negeri mengeluarkan fatwa yang berbeza dan tiada keselarasan undang-undang ha, dan garis panduan berkaitan penggunaan mata wang kripto bagi rakyat Malaysia. Kajian ini bertujuan untuk menganalisa cabaran-cabaran utama yang dihadapi oleh sistem undang-undang harta Islam dalam pengurusan pewarisan wang kripto dan mencadangkan penyelesaian yang praktikal, ha? antara cabaran yang telah dikenal pasti antaranya ialah kekurangan garis panduan, undang-undang yang tidak jelas, ketidakpastian ha? keboleh gunaan wang kripto dari segi perspektif hukum Islam dan juga berkenaan dengan pengesahan dan pemindahan aset digital. Okey kajian ini kajian uh, kajian ini juga membincangkan ya bagaimana wang kripto berbeza daripada aset komoditi seperti wang tunai dan juga hartanah serta bagaimana implikasinya kepada pewarisan dan pengagihan harta menurut hukum Islam. Jadi penulisan ini mencadangkan beberapa cadangan termasuk berkenaan dengan pengenalan fatwa dan juga peraturan yang lebih terperinci berkaitan dengan mata wang kripto, penubuhan institusi, wakaf digital bagi memudahkan proses pewarisan mata wang kripto. Dan juga penting mata wang kripto ini dikaji dengan lebih detail lagi dari sudut uh, syariah dan juga perundangan. Jadi dengan Uh, harapan kami besalah uh, supaya kajian ini dapat dimanfaatkan, uh. Uh, kita sama-sama berkunci uh, dapatan ini uh, dapat dimanfaatkan kepada pihak penguasa pengamal undang-undang, masyarakat Islam dalam menguruskan harta digital secara lebih bersistematik dan sah mengikut prinsip-prinsip uh, prinsip Islam. Uh. Okey, yang keseterusnya uh, dari segi pendahuluan. Okey, apa sebenarnya mata wang kripto itu? Ha? ha, bila dia telah di, di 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 apa diperkenalkan? Mengapa ia diperkenalkan? Okey. Ha mari. Ha kita ha, apa bersama-sama ha melihat ha dari segi ha, data ha macam mana bermulanya mata wang kripto Mata wang kip itu membuka mata wang secara maya yang membolehkan pemindahan wang dilakukan dengan lebih pantas dan penjimatan kos dapat dilakukan jika apa jika dibandingkan jika dijalankan pemindahan wang di sistem keuangan kita pada hari ini lebih mahal. Mata wang kripto merupakan salah satu decentralized network ataupun sistem yang menggunakan blockchain teknologi yang mana telah diperkenalkan oleh warga seorang warga Jepun pada tahun 2019 iaitu oleh Satoshi Nakamoto. Ha? tujuan apa tujuan sebenarnya Tatu, uh, Satoshi Nakamoto ni mewujudkan wang, wang ini uh, matawang kripto ini sebab untuk menampung kekurangan yang telah berlaku uh, dengan penggunaan wang fiat dan juga ini merupakan satu alternatif kepada sistem matawang kita yang sedia ada ha okey cabaran aa, bermula bila cabaran ini bermula cabaran bermula apabila mm, sistem pembahagian harta pusaka melalui faraid -e ini ditetapkan kepada aa, diterapkan ha dah ada one crypto jadi apabila aa, dari segi pembahagian harta pusaka bagaimana ha yang sifatnya tidak dapat dilihat secara fizikal atau desentralisasi ha dari segi aspek syariah pula, timbul persoalan sama ada mata wang kripto ini diharuskan dan memenuhi spesifikasi mata wang yang telah ditetapkan oleh syarak. Terdapat juga perselisihan di antara kalangan sajana Islam tentang penggunaan dan status mata wang kripto dan juga mata wang digital tersebut. Tidak ada kesepakatan berkaitan dengan penggunaan wang kripto ini sebenarnya. Di mana permasalahan ini ya mewujudkan cabaran aa, dalam kita nak mewariskan aset digital tersebut kepada waris se -se memandangkan sesetengah sajana Islam berpandangan bahawa harta aa, ataupun mata wang digital ini adalah harta yang tidak memiliki ni, nilai aa, tidak ada nilai ya Right, Di mana kalau kita lihat data belakang masalah terdapat empat ya, yang kita boleh lihat iaitu pertama berkaitan dengan ketiadaan garis panduan khusus dalam syariah. Ha? Ha, yang kedua, kesukaran dalam pentadbiran mata pewarisan wang kripto mengikut undang-undang harta Islam di Malaysia. Ha, sebab tiada garis panduan khusus lagi. Ha? Yang ketiga, terdapat jurang perundangan di Malaysia yang menyebabkan Pewarisan warisan wang kripto ini sukar diurus dan sukar ah ha, ha, diurus dan ditadbir oleh waris. Okey, dan yang keempat ialah tanggapan bahawa ha, belum mendapat periktirafan syarak ah ha, tentang kebolehgunaan wang kripto ah. Ha seterusnya. Jadi objektif kajian ini ialah uh, untuk mengenal pasti dan menganalisa isu utama pewarisan uh, One Crypto dan juga One Crypto Digital di Malaysia berdasarkan perspektif hukum syarak. Disamping menganalisa kepentingan uh, pentingnya pengurusan aset digital ha? dan seterusnya membincangkan penyelesaian uh, ha? cadangan penyelesaian di sudut syarak dan juga undang-undang yang boleh diambil oleh pihak berwajib untuk mengatasi uh, permasalahan yang wujud daripada uh, uh, isu berkaitan pewarisan uh, One Crypto dan juga untuk mencadangkan kepada pihak yang berwajib tentang uh, bagaimana kita dapat me, uh, menggubal uh, satu dasar yang mana dasar ini menjamin uh, ke, uh, apa, keadilan kepada semua pihak dan memudahkan urusan semua pihak. Okey. Penulisan, mengapa uh, penulisan berkenaan dengan wang kripto ini penting? Sebab uh, wang kripto ini penting untuk mengenangi isu eh, terdapat berkaitan dengan isu pewarisan yang berkaitan dengan wang kripto dan juga untuk memberi penyelesaian terbaik dalam cabaran semasa yang dihadapi oleh uh, pengguna wang kripto. Eh. Uh. Okay. Di segi teorinya, iaitu di segi mata wang digital lah definisinya berkaitan dengan wal uh, mal mutaqawim iaitu harta yang bernilai. Sama ada wang kripto ni mempunyai nilai ataupun tidak. ah ha? ha, Boleh dikatakan harta yang bernilai ataupun bukan harta bernilai. Ha? Kita lihat di segi penilaian perspektif syariah dan juga di segi konsep pewarisan harta wang kripto itu sendiri. Ha? Dari segi metodologi iaitu menggunakan kajian kualitatif ah, eh, um, di mana uh, maklumat uh, ataupun data berkaitan dengan mata wang kripto daripada, daripada perspektif syarak telah diambil daripada pendapat akademik, uh, pendapa, uh, fatwa, uh, artikel penulisan di jurnal dan juga kertas kerja uh, persidangan yang terkini. ya. Eh. Di mana peringkat ini melihat kepada pendapat yang mengharuskan dan juga yang mengharamkan ha, penggunaan wang kripto. Di mana kedua-kedua ha, pendapat tersebut memberikan pertimbangan yang adil dan sama rata ha, ha, tanpa bias kenaan dengan ha, ha, keboleh gunaan wang ha, kripto. Okey, kajian ini juga menggunakan kaedah analisis dokumen. Ha. Okey cabaran. Ha, iaitu yang kedua berkaitan dengan uh, apa? objektif tadi berkaitan dengan cabaran. Cabaran uh, pewarisan mata wang kripto ini boleh disimpulkan dapat tiga. Iaitu yang pertama berkaitan dengan isu teknologi. Di mana mata wang kripto ini tidak dapat dilihat secara fizikal. Iaitu terlalu bergantung kepada teknologi. Ha? Ha, jika teknologi korup tak boleh diakses, jadi timbul masalah. Hmm? Yang kedua, risiko ataupun ketiadaan maklumat berkaitan aset kripto. Ha, jika tidak di-share secara fizikal, maklumat tersebut tak dapat diakses. Hanya pengguna ataupun pemilik wang kripto ataupun aset kripto sahaja yang ada maklumat tersebut. Ha? Yang kedua berkaitan dengan kekurangan garis panduan syariah. Ha, tak ada garis panduan lagi tentang penggunaan ini. ya. Dan juga yang ketiga ialah berkaitan dengan masalah perundangan. Ha, bagaimana kita nak takbir ha, apa, wang kripto ini. ya? Okay. Dari segi perspektif syarak, kita boleh cadangkan beberapa um, penyelesaian dan juga dari segi perspektif teknologi dan juga dari segi perspektif undang-undang yang namanya right? gabung jalin ini. Jika kita hanya memberi cadangan pada perspektif syariah, terdapat kelompongan pada perspektif teknologi. Jadi kita telah menggabung jalinkan penyelesaian kepada tiga elemen penting iaitu dari segi perspektif syariah, dari segi perspektif teknologi dan juga dari segi perspektif undang-undang ha supaya penyelesaian yang kita cadangkan juga sangat komprehensif ha jadi Kesimpulan ataupun saranan daripada yang tadi ialah pewarisan wang kripto kita memerlukan perhatian yang menyeluruh dari segi aspek perundangan syariah dan teknologi. Sangat penting kombinasi tiga perkara ini bagi memastikan pengurusan harta wang kripto mematuhi prinsip Islam dan syara selaras dengan perkembangan semasa. Selain pada itu, kerajaan disarankan juga untuk menggubal undang-undang khusus yang mengiktiraf harta digital sebagai aset sah yang boleh diwarisi. Ha di mana kerajaan boleh menyediakan kerangka dasar yang melibatkan pelbagai agensi yang berkaitan untuk mengenal pasti dan melindungi aset digital ini secara sah, secara legal di sisi undang-undang. Ada ha, dari segi perspektif syarak pula iaitu dari segi institusi agama terdapat keperluan mendesak untuk mengeluarkan fatwa yang mengiktiraf status mata wang digital sebagai ha, harta yang boleh diwarisi. Ha, sangat penting supaya kita boleh ha, apa, move to the next step. Misalnya on the distribution. kan Kita nak urus dari segi peragihan ni perlu ada ha, dasar ataupun fatwa yang Uh, mengiktiraf setakat mana keboleh gunaan matawang digital ini ya. Alright. Uh, okay, untuk itu itu saja perkongsian saya berkaitan dengan uh, pengurusan harta matawang kripto di mana kita telah lihat masalah yang dihadapi dan juga uh, bagaimana kita boleh atasi uh, masalah ini dalam menguruskan aset digital kita ini secara lebih lestari dan juga memberi manfaat kepada semua pihak. Dengan itu, saya akhiri dengan lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.